3-1. Lamun kok. Pindah 2-3. Poin pindah 4-2. Poin 5-2. Out. Pindah 3-5. Poin 4-5. Yo. Ambil. Sampai sana sih kok. Mundur, Cep. Jarang ngomong lah, pindah duit. 5 sama. Mulu enggak? Ngandelin. Sem. 6-5. Tenang, Bang, tenang, Bang. Yo, jangan yo. Pindah 6 sama. Pindah 7-6. Poin 8-6. Ya, ya. Ayo. Yo, tadi yo. Aman, aman. Ul, tambah ul. Pindah 7-8. Poin 8 sama. Yo, jeblok. Yo, 1. Pindah 9-8. Yo, sanga boleh yo. Iya, poin 10-8. Pindah 9-10. Yo semangka yo. Cepnan, jongnan. Cep. Yo. Pindah 11-9. Poin 12-9. Pindah 10-12. Oke. Masuk.
Yo. Yo. Ane. Jik. Tolong enggak ya? Yo. Sorry, sorry. Enggak. Aduh. Tolong enggak? Enggak. Pindah 13-10. Mana bola, Mas? Coba cepat yo. Senan. Ayo. Pas kena bola kali. Oke. Cepat. Lah, lah. Sebelas, tiga belas. Dua belas, tiga belas. Bocor kok ya, tempal ya kayak nyung ya. Poin 13 sama. Poin 14-13. Pindah 14 sama. Pindah 15-14. Yo. Yo. Jan. Beran. Hei. Lepo. Kemas. Benar. Ono malam main ngajak. Pindah 15 sama. Belum aja. Siap. Siap. Sama. Yo. P. Kiri bae mati ini. Pindah 16-15. Oh. Ih, masuk. Enggak akan lah, malah enggak orang percaya ke. Gue menang cek gol gue. 17-15. Wah, sama. Yo. Nih. Oh, cap. Eh, nah. Eh, nah. Sembilan belas, lima belas. Pindah. 16-19. Tujuh belas, sembilan belas. Jok. Out. 18-19. Yo! Hey!
Aucon. Hei! Amin. Yo. Yo orang. Indah 2018. Pindah 19-20 21-19. Pindah. Pindah 20-21. Sama. Yo, boleh. 22-21. Indah 22 sama. Dua tiga. Last one 22. Kosong. Pindah satu sama. Poin 4-1. Awas bandung mantar. Iya nama tinggi ya teman-teman ora. 5-1. Indah 25.
Indah 6-2. Indah 3-6. Pindah 7-3. Indah 4-9. Pindah 10-4. Poin 11-4. Pindah 15. Pindah 12-5. Pindah 6-12. Perasaan ya, masa poli lapangnya mabuh nanti. Cok. Mas. Cok, karo. Jos. Kan kowe ngebloknya anggangan net, mulane balem rojo. Pindah 7-12. Yo. 5-5-5. Lapan dua belas. Pindah 13-8. Tidak.
Pindah 9.13. Sepuluh tiga belas. Ya. Ya. Yo. 11.13. Out. Aduh. Yo. 12.13. Pindah 14.12. Ya. Oke. Cep. Lagi. Nah, itu. Gil, weh. Pindah 13.14. Was, waspada, rai. Ambil. Pindah 15.13. Ambil. Pindah 14.15. Depan. Poin 15 sama. Pindah 16.15. Yo. Pindah 16 sama. Pindah ya. 17.16. Pindah 17 sama. Siap. Orang. Ya. Pindah 18.17. Oh, 19.17 poin. Pindah 18.19. Blok.
Oh, anjing lah, terakhir. Pindah 20-18. Pindah 19-20. Mari. Sama-sama yuk. Pindah 21-20. Pindah 21 sama. Pindah 22-21. Pindah 22 sama. Sama yo. Yo, kau yo. Yo panik. Poin 23-22. Last one 22. Unjuk ya. Yo. Kim.